hiburannya. Let's go to the jetty. Jetty. Diri Island Pati. Pati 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 pati. Jadi kamar ini sudah ada dua kamar. So I just arrived really strong and this island tak boleh guna any vehicle or petrol. So tak ada motor tapi ada kuda. Kita kena naik kuda or only bicycle. So, kalau jauh tu. Redo. Kira kada guna. Anu pilah kuda ni juga. Dua berarti lah pirat ni. Look how weird it is. Oh my god. So kita kat Lombok sekarang ni, tapi ada nasi campur. So ni je nasi campur yang ada dekat sini. And ramai orang. And all foreigners, tak Malay. So now from Gili, Kerawangan, kita nak pergi pergi Lombok. Alright, so now walking to our second villa. Cantik juga villa ni. Ooh, tengok ni. Look at the roses. Ooh, flowers. At the entrance. Wow.
Okay, so this is the pool. Tahu juga bilik kita. Pool. So, gili yang I post kat Instagram tu dah habis for 2 days. So, ni another 2 days and then we're going back. I love the... apa nama? Punya ambience, dia punya cara dia letak all the... Oh, ni bilik. Cara dia letak dia punya pokok bunga semua. So this is our room. So now it's bilik. Now. Hello. Hi. Welcome to the room, right? Yeah. Okay. I mean the. Okay. Breakfast is from 7 to 10:30, right? Yeah. Mm-hmm. And our reception is not 24 hours. So it's just. Okay, kita dekat pantai Mersik. Tengah hiking. Dari bawah tu. Tadi. Now hiking kat atas pula. Macam nak flip ni. Ha. Kita kena hike. So kita travel macam 30 minit juga lah, 40 minit saya boat. So now tengok ni, dia ada macam point. There's a starfish there. And on this side, ada lobster. Lobster. Kut dah lalu. Mending masih lapak meni